Oh, ya. PA tak ada PA. PM. Saya nak secretary. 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 Disable lah, disable lah nak. Sampai meeting session detail. Eh, lamanya. Eh, minum sampai sini lah ke? Mana pun lah. Aku kat atas. Apa je. Titititit. Log in. Resupply. Still supply. Alrighty, alrighty. Tua seorang eh. Oh ni kena pergi curi kat bola polis ah. Eh, aku dah kereta aku kat sini. Okay, okay, okay. Sekejap aku pergi, aku pergi. Ha, korang dah jauh ke apa? Tak ada lah, sebelah eh. Loh. Tunggu aku nak. Oi. Alah, pressing left. Eh, Ikramovic pun left. Alah, aku yang left. Bodoh hotel. Ha, elah. Aduh, anak ayam. Eh, buat apa eh? Kan, mana ni? Stang. Ha, ni. Yeah, boy. Ah, nampak polis datang. Ayo. Oi, jangan pukul aku. Alah, mati dah. Okay, fine. Awak, awak ni macam ayam. Orang kat mana? Orang kat airport kecil. Tengah cari airport. Tengah cari helikopter lah. Buat stun, buat stun. Pergi mana? Ai, besarnya helikopter bagi. Woi, baik. Aku tak pergi mana tempat le? Tempat tu kilang aku, kilang-kilang duit. Mission. Mission tadi lah yang tak lepas hari. Accept. Mino dah accept tu. Accept Mino. Aku dah invite kau Mino. Kau dapat tak? Ya, accept Mino tu. Dah. Okey. Okay. Oi, okey. Not the vagos of their bike. Bunuh kak. Cari orang atas motor. Apa dekat dah ni? Depan tu je? Tembak ke pukul? Pukul. Ha? Tembak boleh lah? Tembak. Ha, tembak boleh. Okay, headshot. Kesiannya. Bila headshot tu eh? Alamak, polis. Alamak, polis. Ayam mas betul. Okey, tembak, tembak. Oi, oi, oi. Oi, sorry, sorry. Tak kena. Boleh. Okey, kena dah. Okey, ambil beg. Aku terjun, aku terjun, aku terjun. Cepat balik, ambil beg. Sorry. Naik, naik, naik. Asal tak naik? Woi, woi, nanti, nanti. Cepatlah, cepatlah. Asal tak naik? Leh. Tak boleh naik, tak boleh naik. Woi, kereta kacau. Woi, bapak. Woi, dah lho, kereta banyak. Sumpah lho, woi. Woi, woi, tunggu. Woi. Okey, okey, okey. Alah, aku naik. Okey, okey. Mati. Alah. Tak ada bintang kan? Ya. Tak ada, tak ada. Woi, papa dah terjun macam tu. Jangan tembak lu, jangan tembak lu, aku takut lu.
Tepi lah kereta bodoh. Ambil lah. Dah, dah, dah. Okay. Okay, naik, naik. Jom, jom. Polis, polis, polis. Weh, kau tembak agak. Mino tu. Sekarang baru nak okay dari tadi masuk tak dapat. Sampai tu lah. Homo itu. Dekat pukul 12 baru nak okay. Esok ada seminar. Bala ni bala. Apa aku cakap ni sebab aku puasa? Terjun. Parachute. Parachute. Parachute apa eh? Parachute. Parachute. Dia automatic lah. Ha? Shoot. Tembak, tembak. Parachute. Wih, cantik dia ni yang aku buat. Yeah, boy. Yeah. Bapak dia pecah tu lagi tu. Menetuk. Oh, baik siap. Resupply. Nanti lah sekali lagi, resupply. Dapat. Dapat duit kan? Supply. Jom-jom. Still the supply. Sharekan kereta now, sharekan kereta. Ni kan Ford Ranger. Buruk eh. Ya, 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 naik, naik, naik. Pilih kereta. Boleh ke? Alah tak boleh, dua orang je. Belakang lah. Eh boleh lah. Ah, try, try. Q. Q. Ah, Q, Q. Q? Q leh. Q. Tak ready pun? Hai. Kan dah lah, boleh kali. Tak ready. Try, try. Bawa, try bawa. Try bawa, try bawa. Jatuh. Wah! Aduh. Eh, presiden ni. Ni, ni. Ah, ni. Weh, sama apa? Kereta apa ni? Ni ada. Ni ada. Eh, ni empat pintu tau. Zek Zaidi. Zek Zaidi. Zek Zaidi. Cermin depan tak pecah. Dia kejar eh. Siapa kejar? Orang kejar? Tak tau. Oi. Sudah. Aduh. Ada orang? Ada orang ke? Oh, ah, lah ada lah. Oh, ada orang. Terandap. Terandap apa macam tu? Mati terus. Ah, senter, jangan tengok tayar. Mana supply ni? Ni, van. Ya, ah van ni. Eh, jauh ni tu. Ya. Alright. Nama aku tinggal sikit je. Weh, ada motor. Bapak dia. Ajak Nur, lajak Nur. Sini. Mana tu? Haa, bodoh motor tu. Dia gila langgar aku. Aku sampai dah. Dah sampai. Ya, yeah, boy. Aku ada apa tepuk kepala kau apa tu? Kenapa aku tak jadi kan buat action tu? Jelik betul. Mana kereta? Kereta, kereta. Kereta. Aduh, tolong. Oi, mati tu. Eh, salah ambil kereta pula lah.
Oh, dia lawan aku. Oh. Eh, salah pula buka. Kita lawa, kita lawa, kita lawa. Mana, mana, mana? Alah, kereta yang dikenaki je. Oops, sorry. Eh, mana Mino? Oi, apa banyak sangat kereta ni? Ya Allah, telang aku. Woi, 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 woi. Mino kena buat. Woi, kena kabut. Woi, aduh. Bodoh hutan. Woi, jelang aku lagi. Woi, woi, bapak dia, bapak dia. Mati. Aduh, aku tak boleh. Polis, polis. Aku tak nak tengah jalan. Polis datang, polis datang. Straight, straight, straight. Straight, straight, straight. Bap boy meletup. Papa dia. Kau bom dia apa? Aduh, mana korang? Ni aku kat supply. Mana barang, mana barang? Ni, cepat cepat sebab aku tembak. Cepat. Mana korang? Aku kat atas ni. Aku dekat kat barang kau balik, ni. Kau balik bom ke apa? Kau balik bom ke apa? Aku mana ada bom? Naik basikal. Woi, you naik basikal lah. Nak basikal. Woo. Okey, okey. Yo, kayu, kayu. Woi, kayu kena wek. Nak laju, nak laju. Nak tekan W banyak kali. Baik. Oh. Tekan banyak kali W. Eh, te te te. Ya macam aku je pergi jauh daripada korang. Mati. Bila nak sampai ni ya? Hello. Tunggu yang dulu. Assalamualaikum. Blah blah blah. Jom jom jom. Ada belakang. Okey, satu lagi. Eh, tu lagi. Mana boleh. Aduh. Belakang ada lagi satu. Besar. Besar. Astro ah. Enjoy. Eh, aku aku beli dah kereta ni. Aku beli dah kereta ni. Apa tu? So, 38,000. Tak apa lagi. Ah, ada satu kat depan. Eh, sampai dah. Juga no. Depan ada satu Ford Ranger. Ah, Bentes, Bentes. Aduh. Mana, mana, mana? Tu ke yang tinggi tu? Ha, tak, tak, betul. Tak, tak, tak. Berhenti, berhenti, berhenti. Huuuuh. Aduh, aku terjun. Okey, okey, okey. Mina teluk. Aduh, jadi t-shirt aku. Waduh. Mati. Weh, awet. Amoy. Tunggu sekejap. Waduh kau. Aduh. Aduh. Okey lah, ambil lah. Aduh okey lah. Mati lah. Buang asam betul. Tepi lah perempuan. Melambung ambil kereta. Jom, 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 jom. Jom, jom. Jom. Dengan Ford Ranger. Yeah, convoy. Satu. Ah. Ah. Wah. Wah. Mana wei mus naik aku tak nampak apa. Ah. Hehehe. Jadi apa orang ke? Ah, ada lagi, ada lagi. Tuh.